Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surah Al-Kahfi ini tuan-tuan sekalian, kita baca, kalau boleh yang muda-muda tu hafalkan surah Al-Kahfi. Baca surah Al-Kahfi satu minggu, paling-paling tidak hari Jumaat full, setiap malam 10 ayat pertama, 10 ayat penghabisan. Ada riwayat mengatakan 7, ada mengatakan 8, ada mengatakan 10. Maka baca 10 maknanya cover semua. Ada mengatakan 10 ayat pertama, ada mengatakan 10 ayat kemudian, menurut pendapat ulama daripada keterangan-keterangan. Maka untuk rangkum semua khilaf tu, baca 10 ayat pertama, baca 10 ayat terakhir, terpelihara daripada fitnah Dajjal. Dan surah Al-Kahfi kalau boleh baca seminggu, jangan sekali, lebihlah, paling-paling tidak 3 kali lah, paling-paling tidak 3 kali. Dan tadabbur, kalau hari Jumaat berapa baca kali? Kalau orang Hadramut, Imam Syafi'i, kita bilang boleh surah Al-Kahfi ni boleh baca malam dan boleh baca siang hari Jumaat. Dan ada had, tak ada had, okeylah, kerana tak ada had dan boleh baca malam dan siang, mereka baca malam dan siang. Ada had, tak ada had, mereka baca 3 kali malam, 3 kali siang, 6 kali surah Al-Kahfi. Dan mereka betul-betul baca, ya. Kalau di Darul Mustafa tu kita betul-betul tengok orang mengamalkan. Kalau kita rasanya dia orang baca surah Al-Kahfi tu macam kita baca Yasin. Dia orang baca Yasin tu macam kita baca Wadduha. Lancar begitu, ya, lancar saja, ya. Kalau Yasin kita baca dengan sederhana punya speed dalam 7 minit 8 minit. Kalau surah Al-Kahfi dalam 10 minit 12 minit, begitulah. Kan tak lama. 10 minit kan tak lama. Jadi mereka boleh baca begitu. Kita paling tidak dalam seminggu jangan tak baca 3 kali. Jangan tak baca 3 kali. Hari Jumaat kita baca, hari yang lain kita baca lagi 2 kali dengan cuba tadabburkan maknanya satu-satu. Dan kita faham semua tu. Banyak dalam surah ni kisah orang-orang yang kalau Tuhan berkehendak, semua serahkan pada Allah. Dan banyak kisah orang-orang yang kuat tawakal pada Allah Ta'ala. Ashabul Kahfi itu sendiri tawakal pada Allah Ta'ala. Orang yang ada 2 kebun, kalau Tuhan berkehendak, kebun aku boleh jadi lebih baik daripada kebun kau. Orang yang Al-Qarnain, lagi tentang Nabi Musa dengan Nabi Khidir, semua kisah-kisah orang tawakal pada Allah Ta'ala. Orang yang expect things to happen dengan kehendak Allah, bukan dengan kehendak dia, bukan kehendak sebagaimana biasanya. Semuanya dengan kehendak Allah, bermakna berjadinya semua pelik semua tu. Dan akhir zaman, kenapa surah ini banyak baca akhir zaman? Akan kembali pelik, things akan happen. Semuanya things happen ikut kehendak Allah, tapi ikut sunatullah, sistem Allah. Apabila akhir zaman, manusia dah terlampau sangat tidak ikut melanggar sistem Allah Subhanahu Wa Taala, Allah tukarkan sistem Allah Taala, terperanjat manusia. Panas jadi sejuk, sejuk jadi panas, gelap jadi terang, terang jadi gelap. Tajam jadi tumpul, tumpul jadi tajam. Semua tu dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala pada akhir zaman. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Tak ada siapa tahu tentera Allah kecuali dia. Maka yang kita ingatkan itu alat kita, rupanya tentera Allah. Untuk senjata makan tuan, kita bilang, ya. Begitu. Jadi kalau kita baca surah Al-Kahfi, kita tengok banyak dari bukan kita saja, dah zaman berzaman. Itu semua cerita tu 1000 tahun punya cerita. Daripada zaman Nabi Musa paling tidak 3000 tahun. Daripada awal, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama, apabila kami perintahkan malaikat untuk sujud kepada Adam, itu berapa ribu tahun daripada zaman Nabi Adam. Daripada zaman awal sampai zaman akhir punya cerita. Bukan kita saja, dari zaman awal sudah banyak hamba-hamba Allah yang kita pandang macam lemah, rupanya diprotek, dipelihara oleh Allah Ta'ala daripada hamba-hamba Allah yang derhaka, yang nampaknya macam perkasa tetapi rupanya cannot touch. Dan berlakulah berbagai-bagai perkara-perkara yang pelik-pelik dengan kehendak Allah. 300 tahun bukannya tak boleh touch, tak boleh cari pun, tak boleh jumpa mereka pun, tak boleh cari mereka pun, begitu. Dan berbagai-bagai dalam surah Al-Kahfi, kalau kita tadabbur, semua tu kita tengok menguat semangat kita hidup pada akhir zaman. Macam mana ya kalau Dajjal keluar, macam mana ya kalau orang-orang jahat ini nak cengkam kita, macam mana, contoh banyak dalam surah Al-Kahfi.
banyak tawakalnya, taktik ini, cara ini dan begini dan begini dan begini dan begini dan begini dan begini. Kalau sangkingkan kau tak ada makan, Ashabul Kahfi itu tak makan 300 tahun. Mati tak? Tak mati. Allah Ta'ala yang kenyangkan mereka. Akhir zaman jangan takut sangat tak makan. Jangan pasal makan aja orang sanggup jualkan imannya untuk dapatkan sekeping roti. Sampai begitu sekali ya. Ashabul Kahfi makan tak? Tak makan. Berapa lama? 300 tahun. Mati tak? Tak mati. Tak mati ya. Boleh begitu akhir zaman. Habis kalau kita mana boleh, ya mati sudah. Lagi bagus kalau mati, kalau mati dalam kelaparan, mati dalam teraniaya, mati dalam kebuluran, mudah-mudahan Allah Taala berikan kau syahid. Kalau tidak mati ya tak mati. Habis kalau kita mana lah boleh tahan, ya mati. Tak boleh tahan mati sudah. Kalau boleh tahan ya hidup, tak boleh tahan ya mati. Sudah bermakna ajalmu dah sampai, kamu tak payah sengsara lagi, makan dalam alam barzah. Sudah. Habis cerita. Macam mana? Macam mana? Tak hidup mati. Kalau hidup ada rezeki. Kalau hidup tak mati walau tak ada rezeki sekalipun. Begitu ya. Kalau nak hidup, nasi segantang pun mati tak? Mati. Apa itu dengan apa kambing 3 ekor mati juga tak? Mati juga. Secebis pun kau tak jamah. Jadi kita serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Al-Kahfi itu banyak kita tengok perkara-perkara, baca satu kisah, semua itu kisah orang-orang tawakal pada Allah Taala. Semua orang yang tengok jangan begini, kalau Tuhan berkehendak begini macam mana, bagai begini kalau Tuhan berkehendak begini macam mana. Banyak kisah-kisah begitu dalam surah Al-Kahfi. Dengan kehendak Allah banyak perkara-perkara mencari bagi adat. Itu subhanallah, kita digalakkan baca khususnya akhir zaman dia, penguat iman kita. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga